Segmen Lintas Langsung Negeri-Negeri hari ini kita mulakan dengan Pahang bersama rakan setugas Muhammad Hezri Azran Ahmad Khari. Silakan, Hezri. Terima kasih Hidayah di Wisma Berita. Hari ini Malaysia sekali lagi menjadi tumpuan rakyat dan masyarakat luar negara apabila berlangsungnya istiadat pertabalan Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Rakyat di negeri Pahang teruja dan gembira apabila menyaksikan Sultan mereka, Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah menaiki tahta negara. Rata-rata mereka menyembah tahniah kepada baginda berdua. Mengikut bagaimana undang-undang tubuh kerajaan. Parti ingin menyembahkan ucapan setinggi-tinggi tahniah ke sisi Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah atas pertabalan Baginda Tuanku sebagai Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16. Semoga negara Malaysia terus kekal aman, sejahtera di bawah naungan Baginda Tuanku. Daulat Tuanku. Saya, Wakil Seluruh Feda Bukit Kuantan, mengucapkan sembah tahniah kepada Al-Sultan Abdullah ditabahkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Daulat Tuanku. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada Al-Sultan Abdullah di atas pertabalan baginda sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Sembah tahniah kepada Al-Sultan Abdullah ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 hari ini. Semoga Malaysia melangkah maju dan makmur di bawah naungan Tuanku. Daulat Tuanku. Meskipun masih berada dalam keadaan berduka atas kehilangan isteri dan anak tercinta, mangsa kebakaran di Kampung Sungai Sab 2 Kuantan, Hairul Khalid, 38 tahun, tetap berazam ingin menunaikan pesanan Allahyarham isterinya. Antaranya Allahyarham isterinya, Sharifah Azlina Syed Kasim, 37 tahun, yang terkorban dalam tragedi itu bersama dua lagi anak mereka, mahu anak sulung mereka, Nordiana Hairul, 15 tahun, kembali menyambung pelajaran yang telah berhenti sekolah semasa tingkatan 2 kerana membantu keluarga. Menurut Hairul, dia akan menggunakan wang sumbangan orang ramai untuk memenuhi hasrat Allahyarham. Dia yang baru dibenarkan keluar dari Hospital Tengku Ampuan Hausan Kuantan pada 26 Julai lalu setelah melecur pada badan dan muka dalam kejadian itu berkata, selain ingin memulakan lembaran hidup yang baru selepas ini, beliau ingin memanfaatkan bantuan wang ringgit yang diterima bagi memberikan pendidikan sempurna kepada anak perempuannya itu. Sebelum ini sudah di Ceni. Lalu tak tahu dia tak nak sekolah dia ni kan. Mungkin kali ini saya akan suruh dia teruskan pelajaran dia lah. Lagipun itu hari arwah ibu dia pun dah suruh dia belajar tapi dia tak nak juga kan. Kali ini saya suruh jugalah, terpaksa suruh juga dia. Buat masa ini katanya beliau sedang menunggu jawapan daripada pejabat pendidikan daerah Kuantan berhubung permohonan Nordiana untuk bersekolah di Lumut Perak kerana mahu tinggal bersama dengan neneknya. Dalam kejadian 21 Julai lalu itu, selain kehilangan isteri, dia juga kehilangan dua anak, Muhammad Haikal Hakimi Hairul, 11 tahun, serta Muhammad Adam Daniel, 7 tahun, selepas terperangkap dalam kebakaran yang berpunca daripada motor kipas rosak di rumah mereka. Nordiana bagaimanapun terselamat kerana tinggal dengan ibu saudaranya di Indramah Kota Kuantan ketika kejadian tersebut. Sementara itu, penyelaras tabung bencana tersebut, Abdul Rahim Othman berkata, hasil keprihatinan pelbagai pihak, tabung tersebut berjaya mengumpul sebanyak RM85,000 yang kemudian diagihkan kepada mangsa kebakaran melibatkan 6 buah rumah. Keseluruhan kedua tabung ini mencecah RM85,000. Semua sekali kita tidak ada guna kelain, melainkan kita serah kepada kita agih-agihkan kepada mangsa, ke semua mangsa yang terlibat. Bukan sahaja mangsa yang rumah sewa tadi, pada rumah-rumah lain yang terlibat kecil dan besar, kita agihkan duit ini. Bermakna 6 buah rumah terlibat dan keluarga ada, bermakna ada 9 orang. Sumbangan itu katanya akan dibahagikan kepada 9 keluarga yang terlibat sementara Hairul menerima jumlah yang lebih memandangkan beliau satu-satunya mangsa yang kehilangan ahli keluarga dalam kejadian tersebut.
Beliau berkata demikian pada majlis tahniah dan penyerahan sumbangan tabung bencana di Masjid Al-Falah Sungai Isap 2 Kuantan. Lebih 300 individu terdiri daripada guru, ibu bapa dan murid menjayakan aktiviti gotong royong perdana di Sekolah Kebangsaan SK Felda Jengke 24 Maran. Guru Besar SK Felda Jengke 24 Roslan Osman berkata, program anjuran persatuan ibu bapa dan guru PIBG bersama komuniti itu merupakan usaha pihak sekolah menyemai semangat sukarelawan dan menghidupkan amalan bergotong royong dalam kalangan masyarakat. Beliau berkata pihak sekolah komited dengan misi mewujudkan prasarana dan persekitaran yang selamat, bersih dan kondusif kepada seluruh warga sekolah selain merapatkan ukhuwah dengan komuniti setempat. Program diisi dengan aktiviti membersihkan semak samun di sekeliling, memotong pokok, mengecat dinding sekolah, pondok, kolam ikan dan menanam pokok hiasan. Dari segi pelaksanaan kerja, lebih kepada sukarela. Maksudnya pihak PIBG menyediakan peralatan dan bahan-bahan. Pelaksanaan ataupun guna tenaga secara sukarela. Maksudnya mana-mana individu yang ada kemahiran, dia akan membantu pihak sekolah. Dan memang pihak sekolah tak ada apa-apa peruntukan. Sementara itu, pengurus Felda Jengke 24 Muhammad Tamrin Zakaria berkata, gotong royong tersebut bukan sahaja dapat memberi keselesaan kepada murid untuk belajar, tetapi ia menjadi platform komuniti setempat menjalinkan hubungannya erat. Hari ini komuniti Felda Jengke 24 secara solidnya datang ke gotong royong perdana di Sekolah Kebangsaan Jengke 24 dan bagi pihak pengurusan serta masyarakat komuniti di Jengke 24 merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada pihak sekolah dan PIBG kerana memberi kepercayaan kepada masyarakat untuk sama-sama kita melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan masyarakat masuk ke sekolah. InsyaAllah. Muhammad Tamrin berharap agar hubungan erat antara komuniti diteruskan selain mewujudkan keceriaan persekitaran di kawasan Felda Jengke 24. Gotong royong tersebut bermula pada 7.30 pagi sehingga 12.30 hari. Laporan tadi mengakhiri berita setempat dari negeri Pahang. Kita kembali ke Wisma Berita untuk laporan seterusnya. Silakan.